Ketua dan ulama saya suruh Haji Din lah, bergaji nanti bukan pau tu. Faktor umur. Mak ini dua, pakai dua-dua, biarkan. On satu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Apa cerita Tuan Haji Din? Ada buat lagi? Masih dalam buat faktor umur, dan bila umur semakin lanjut ni dia komplikasi semakin itu. Kita doakan semoga ada kebaikan dan urusan perubatan senang untuknya, insya-Allah. Masuk ward mana? Insya-Allah Kelang.
Seksyen 7 soalan. Masya Allah. Baik. Tuan-tuan sekalian, ibu-ibu sekalian, kita masih membicarakan tentang persoalan pengadilan Allah Ta'ala di akhirat. Tuan-tuan, Quran sebut kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimana kamu kufur dengan Allah Ta'ala, tak syukur dengan Allah Ta'ala. Sekarang dulu kamu mati, dulu kita tak ada. Fa'ahyakum, dihidupkan kita di bumi. Summa yumitukum, mati dalam kubur. Summa yuhyikum, hidup sebelah daripada masyar. Summa ilaihi turja'un, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kembali kepada Allah itu, tuan-tuan, ibu-ibu, itulah hidup kita di akhirat. Sering seorang ustaz kata apa? Dunia ni bukan tempat tinggal. Dunia tempat orang meninggal. Yang tinggal di akhirat besok. Masya Allah. Baik, bila kita sebut pasal adil Allah SWT ni, tuan-tuan sekalian, nak sebutkan kaedah pengadilan Allah Ta'ala ni, dia terlalu teliti sungguh. Sebab itu adilnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi dia ditimbang. Jadi itulah yang ditimbangkan sesuai dengan ketimbangan yang Allah tentukan mengikut syariat. Baik yang berhubung dengan amalan-amalan yang berupa tindakan anggota badan kita, ucapan kita, lintasan di hati kita, serta pandangan-pandangan mata, semua tuan-tuan Allah kira. Masya Allah, ada tu'ali. Sebab tu dalam sahih Allah sebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada itu Allah tutup mulut-mulut mereka, tangan cakap, kaki jadi saksi atas apa kita buat di dunia dulu. Masya Allah. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, sebab itulah sesuai sebut urusan kematian, persoalan akhirat, semua ni dah tak jadi sekolah. Tapi kita belajar melalui hadis Al-Quran dan sebagainya, tuan-tuan, di masjid-masjid, di surau. Siapa tak dengar, dia tak tahulah. Dia tak tahu tu macam mana dia beramal. Sebab tu tuan-tuan ibu sekalian, bila Allah sebut siksaan akhirat macam ni, kita cuba tengok apa kita buat untuk persiapan akhirat. Baik. Jadi memperhitungkan diri sendiri itu ialah hendaknya selalu bertaubat dari segala macam kemaksiatan yang dilakukan sebelum matinya dengan cara taubat yang nasuhah, taubat sungguh-sungguh. Baik tuan-tuan sekalian, taubat ni apa? Pertama, menyesal. Kedua, tinggalkan dosa yang pernah kita buat. Ketiga, jangan ada azam untuk buat lagi dosa yang kita buat tu. Keempat ni berat sikit. Dosa manusia, minta maaf sesama manusia. Baik tuan-tuan sekalian, ibu-ibu, macam mana kaedah kita berdepan dengan orang yang kita berdosa, ataupun orang buat dosa pada kita? Kita berdosa dengan orang buat dosa pada kita. Baik, pertama tuan-tuan, bila kita berdosa dengan orang lain, sama ada kita mumpat dia, tipu dia, fitnah dia, curi harta dia, kacau bini dia, contohkan. Baik, kita kena minta maaf dengan orang tu. Minta maaf dengan orang tu. Baik, kalau kita tak boleh minta maaf, tak jumpa dia ataupun segan, contohlah kita pergi kerja, yang depan kita tu isteri orang lain, jadi pelik juga akan berlaku itu dalam masyarakat. Teman sekerja ikut kereta yang sama, itu satu persoalan, kadang-kadang jadi perceraian. Baik tuan-tuan sekalian, contoh katakanlah orang tu ada kawan tu ada isteri lawa, dia santau, dia sihir, akhirnya dia bercerai. Akhirnya dia kahwin dengan isteri kawan dia tu. Itu semua dosa. Baik, kalaulah kita ada masalah
Umpama kita kacau isteri orang, nak cakap dengan suami itu macam mana benda tu? Dia mungkin dia lepam kita sekali ke, dia tendang kita ke, tu macam-macam. Kalau macam tu payah sangat, jangan. Jadi dia masalah besar pula. Cuma tuan-tuan sekalian, kaedahnya nak sebutkan di sini, kita ulang balik. Saya sebutkan dulu, kadang-kadang kita sekadar berdoa untuk ibu dan ayah, untuk kaum muslimin dan muslimat. Tambah lagi tuan-tuan sekalian, ya Allah Tuhanku, ampunkan dosa mereka yang pernah buat dosa pada mereka. Ampunkan mereka yang pernah buat dosa pada mereka. Jadi semua manusia yang buat dosa tu, kita minta Allah ampunkan dosa dia. Di akhirat besok tuan-tuan sekalian, dia ada kira bicara. Orang yang di dunia dulu kita buat salah, dia datang jumpa kita nak pahala kita. Cakap padalah, betul aku tahu aku berdosa dengan kau, aku nak minta maaf lah ni. Mana boleh maaf lagi di akhirat. Ginilah, aku selalu minta Allah ampunkan dosa kau. Kau berdosa juga kan? Aku selalu minta ampun, aku selalu minta pertolongan Allah, Allah ampunkan dosa kau. Jadi dosa kau terampun sebab aku minta pertolongan Ta'ala. Dia kata tak apalah, terima kasihlah sebab tolong doakan untuk aku. Satu. Kedua tuan sekalian, kalaulah kita ini pernah buat dosa dengan orang lain, boleh juga kita selalu sedekah duit untuk tabur masjid, untuk masjid baru, surau baru. Niat ya Tuhanku, sampai kepala surau ini kepada mereka yang pernah buat dosa pada mereka. Begitu. Baik, tuan-tuan sekalian, cuma keadaannya nak sebutkan, Imam Ghazali bagi jalan. Mereka yang berdosa ini, kena tinggalkan dosa-dosa yang tu dan jangan buat lagi. Dan dia kenapa? Banyakkan sedekah. Biar sedekah tu lafaz ya Tuhanku, ampunkan dosaku dengan sedekah ini. Kenapa? Saya sebut selalu, Allah kata apa? Innal hasanati yusibna sayiat. Kebaikan akan sebabkan tutup dosa-dosa kita. Benda ni dia tak jadi sekolah, tapi ada dalam kitab, keadaannya begitu. Jadi itu bendanya. Baik, jadi kita kena kira amalan kita. Sebab tu kata Ibn Umar radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri kamu sebelum kamu dihisabkan. Baik tuan-tuan sekalian, Quran sebut dalam surah Al-Hasri, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Baik, Allah kata apa? Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Jangan kamu jadi macam mereka yang lupa Allah. Allah jadikan mereka lupakan diri mereka. Baik, tuan-tuan, Nabi sebut satu hadis, bila seseorang tu umurnya 40 tahun, 40 tahun tuan-tuan, dia sempadan antara muda dengan tua. Orang muda bila start balik sampai 40 tahun. Siapa umur 40 tahun, dia kira amalannya sedikit, dosanya banyak, bersedialah untuk masuk neraka. Masya Allah. Umur 40 tahun dia tak boleh kejar dah, dosanya banyak dan amalan sedikit, atau tak ada amalan langsung. Nabi kecewa, bersedia untuk masuk neraka. Tuan-tuan sekalian, jadi kita disuruh bila umur 40 tahun kira amalan banyak ke dosa banyak. Baik, biasa ada tak orang nak kira amalan dia dosa dia? Saya jarang jumpa. Tak tahulah, ni hal urusan dia. Kenapa jadi begitu? Orang yang dosa kekal dosa sampai dia mati mungkin. Ataupun dia semayang juga, tapi gitu-gitu je lah. Yang wajib-wajib buat, yang sunat tak buat. Baik, kenapa begitu? Tuan-tuan sekalian, Allah kata tadi, siapa yang lupa Allah, dia tak semayang. Bila tak semayang, dia lupa diri dia sendiri.
Dia lupa bila nak mati, dia lupa ada neraka syurga, dia lupa tanggungjawab dia pada keluarga, dia lupa yang dia akan dinilai amalan dia di akhirat besok. Itu malapetaka besar lah. Sebab orang lupa Allah, dia lupa diri mereka sendiri. Baik, Masya Allah. Jadi selanjutnya tuan-tuan sekalian, bila kita buat dosa tu, mesti kita taubat sungguh-sungguh. Selanjutnya, sehabis bertaubat itu hendaknya pula disusuli dengan apa-apa yang telah dilakukan dan yang sudah dibuat sungguh-sungguh, dosa buat sungguh-sungguh, yakni yang berupa kewajipan dirinya terhadap Tuhan, terhadap sesama makhluk, terutama manusia. Maksud tuan sekalian, apa dia buat dengan Allah Ta'ala? Tak semayang, tak puasa, berjudi dan sebagainya. Apa dengan manusia? Tipu, tuan tak bayar sebagainya. Dia semua fikir balik. Fikir tu dengan ilmu lah. Bermakna kalau tinggal semayang kena qada, kalau tak keluar zakat ada kena qada zakat juga, tuan-tuan sekalian. Baik, dengan manusia tu lagi susah. Mengumpat, mengata orang, fitnah dan sebagainya begitu. Demikian pula hendaknya suka mengembalikan hasil-hasil yang diperolehi dari jalan yang tidak halal, terutama yang ada hubungannya dengan hak milik orang lain. Tuan, saya tak pastilah dunia macam mana hukum, tapi memang dunia ni kena hukum, akhirat kena lagi lah. Contoh orang tu curi duit orang 20,000, kena tangkap dan dicarakan. Di mana pergi duit tu? Mungkin saya mencuri, saya masuk akaun pakcik saya, saya kena jail 5 tahun mencuri. Bila keluar balik, jumpa pakcik, pakcik mana duit saya simpan? Ada. Itu tak selesai. Dunia selesai dibicarakan, kena hukum jail, tapi duit tak terpulangkan. Bukan cara macam tu. Pulangkan kepada pemiliknya. Akhirat kena lagi. Tuan-tuan, buruknya yang dikatakan hukum Allah tak, hukum manusia ni. Sebab tu tuan-tuan, kalau nak sebut, kalau di masyarakat barat di Eropah, di Britain semua kan, berzina tidak salah sebab suka sama suka. Sebab tu di Malaysia kalau berzina dia pergi mahkamah syariah, mahkamah syariah. Kalau rogol dia pergi ke mahkamah sivil. Semua tak betul. Tuan-tuan sekalian, saya kadang-kadang kasihan tengok manusia yang buat jahat. Contoh, dia bunuh orang. Bunuh orang ini dia ada hukum hudud. Mesti siapa bunuh kena bunuh balik lepas dibicarakan. Tapi tuan-tuan sekalian, yang zalimnya hukum dunia ni, katalah saya bunuh bapa seorang dan kena tangkap, kena hukum, tapi tak selesai. Islam ada 2 cara. Pertama diat ataupun qisas. Qisas apa? Bunuh balik. Diat tu apa? Diat tu tebus bunuh. Apa bahasa tebus bunuh ni? Baik, ceritanya begini. Orang tu membunuh orang, kalau dibuktikan dan cukup hujahnya kena hukum bunuh. Tetapi masalahnya di dunia tuan-tuan, orang bunuh orang tak pernah minta maaf keluarga dia pun. Tak pernah pun minta maaf keluarga yang kita bunuh. Baik, di Islam ada diat. Diat ni apa? Diat ni tembus bunuh. Contoh, katakanlah kita jumpa tuan hakim, tuan pembunuh ni kita sekeluarga dah putuskan dia tak payah hukum bunuh lah. Kami minta dia bayar pada keluarga kita orang sebanyak 100,000. Selesai. Itu nama dia. Jadi saya kata, buruknya undang-undang dunia ni, dia tak selesai masalah. Dunia kena hukum, akhirat kena lagi, sebab dunia hukumnya tak betul. Jadi kalau keluarga tu memaafkan orang tu dengan cara tak kira sama maafkan ataupun dengan bayaran, ataupun yang terakhir tadi dia kata kisah bunuh balik lah. Jadi itulah buruknya undang-undang dunia yang tak betul. Baik, jadi mengembalikan apa yang kita curi, misalnya yang berupa penganiayaan, perbuatan yang merugikan orang lain dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian, bila sebut akhirat,
Dia termasuk dalam alam ghaib. Quran sebut, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Ini kitab yang tak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Siapa takwa tu? Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baik, orang takwa tu pertama dia percaya, yakin benda ghaib, neraka, syurga, pada masa ada sirat dan macam-macam hukuman akhirat semua. Dan dirikan sembahyang. Ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rezeki kami bagi, dia dermakan, sedekahkan, infak-infakkan. Cuma tuan-tuan sekalian, oleh sebab akhirat ni sesuatu yang kita tak tahu, kita tak mati lagi. Dunia ni syurga dah ada, neraka dah ada dah, tapi tak ada orang masuk neraka syurga lagi. Baik, tuan-tuan sekalian, ada persoalan-persoalan saya tak nak jawab, tak reti. Contoh Nabi sebut satu hadis, satu orang datang jumpa Rasulullah. Dia tanya Rasulullah, bila kiamat Rasulullah? Bila kiamat Rasulullah? Dia kata, mana aku tahu, aku dah cakap Allah saja tahu bila kiamat. Kenapa kau tanya soalan tu? Ya Rasulullah, aku sayang kepada kamu, amalan tak banyak. Hari aku tengok kamu, hari tengok kamu, dapat ilmu dari kamu. Cuma ya Rasulullah, aku sayang ni, nampak gaya. Kalau sayang dunia saja, tak ada kenapa Rasulullah. Aku nak ya Rasulullah, aku nak supaya aku bimbang-bimbang, aku masuk neraka, kau masuk surga. Masya Allah. Dia sayang pada Rasulullah, tapi dia bimbang, amalan tak seberapa, cuma hati dia tersayang pada Nabi SAW. Aku Rasulullah bimbang sangat, kalau besok kau masuk surga, aku masuk neraka. Nabi kata apa? Setiap orang masuk surga siapa dia sayang. Saya terfikir macam mana besok dia masuk surga Rasulullah ke, atau jiran Rasulullah ke? Rasulullah tu dengan kawan-kawan dia, dengan sahabat-sahabat yang rapat, isteri kat mana nak letak pula? Yang kawan seorang lagi pun nak sama. Nabi kata apa? Yang masuk surga dengan siapa yang dia sayang. Yang kedua, hadis Nabi sebut apa? Peniaga yang jujur, peniaga bisnesmen yang jujur akan masuk surga bersama aku macam ni. Sebab ramai peniaga yang menipu. Maka Nabi kata, siapa peniaga jujur akan masuk surga dengan tu. Satu hal lagi, peniaga jujur masuk surga Nabi, bilik mana, sebelah mana pula. Jadi kita tak boleh fikirkan. Itu kerja Allah SWT. Macamlah disebut surah Yasin, tuan-tuan sekalian. Allah kata, awalam yara insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Baik, nak sebutkan tuan-tuan, Ubay bin Khalaf ni, Ubay bin Khalaf ni, dia tanya Nabi, qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Siapa yang boleh hidupkan tulang-tulang yang dah mati ni? Maka Allah sambung balik, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwal marrah. Yang hidupkan tulang ni siapa? Jadi dia pada mula-mula dulu. Mula-mula kita tak ada, lepas tu mati-mati ada tulang. Dia tanya, macam ni hidupkan tulang ni? Maka Quran sebut yang hidupkan tulang macam Allah yang hidupkan dia mula-mula dulu. Baik, tuan-tuan sekalian, saya nak sebutkan di antara di akhirat besok, ada orang itu dia bermandi peluh tu sampai ke hidung dia. Tuan fikir kat mana pula orang nak duduk tu? Orang keliling dia tu tak berpeluh, dia peluh sampai ke hidung. Tak mungkin kot. Maka ada pula geng-geng dengan dia tu duduk tempat lain, semua tenggelam, peluh sampai ke hidung. Wallahu a'lam. Yang kedua, disebutkan di akhirat besok, matahari tu sejengkang dengan kepala. Saya tanya balik, matahari mana pula tu? Sebab masa kiamat, bila Israfil itu sangkala, semua hancur, lebu matahari, bulan, bintang, belaga, buku. Akhirnya tanah tu jadi rata, jadi pada masa akhirat besok ada lagi matahari. Kerja Allah Ta'ala. Jadi ini benda gaib yang wajib kita percaya, yang hanya mengetahui hakikat sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu jangan pertikaian. Sebab tu zaman dulu-dulu, kaum-kaum dulu, tuan-tuan sekalian, dia
lawan Nabi. Muhammad, kau suruh Tuhan kau buat kiamat besok, betul? Suruh Tuhan kau buat kiamat. Kau cakap akhirat ada, suruh dia kiamat besok. Nabi tak mampu nak buat. Kiamat kerja Allah Ta'ala. Keduanya, kalau kiamat betul-betul, mungkin tak ikut juga. Sebab dia kata ni sihir. Gitu. Sebab tu tuan-tuan sekalian, antara di akhirat besok ada jenis manusia yang begini, dia menyesal. Ya hasratan 'alal 'ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Menyesal hamba-hamba itu sebab di dunia dulu rasul datang, dia memperolok-olokkan rasul. Akhirat besok menyesallah. Masya-Allah. Baik. Jadi nak sebutkan supaya kita faham, minta maaf di sesama manusia. Dia sebut ni tuan-tuan sekalian, masya-Allah, saya bimbang hadis-hadis ni, kadang-kadang kita ni ibadat pun banyak, dosa pun ada juga. Dosa mulut yang terkawal, mulut lidah yang tak ada, yang lidah tak bertulang, tuan-tuan sekalian. Sebimbang, takut kita masuk jadi orang yang muflis. Ibadat banyak, puasa sunat, puasa wajib, semayang sunat, semayang wajib, macam tahajud malam dan sebagainya. Tetapi matinya tu buat dosa. Mati tu bawa dosa, mengata orang, bunuh orang, fitnah orang, aniaya orang lain, dan tak minta maaf di dunia. Tu penyakit. Tak ada ilmu lah tu kan. Tak ada ilmu lah tu. Baik, di akhirat besok, masya Allah, orang tu datang nak minta pahala pada dia. Sebab di dunia dulu pernah kita kacau dia, hina dia, fitnah dia, macam-macam. Jadi bimbang takut jadi begitu. Sebab tu tuan-tuan sekalian, jangan kita cuai membanyakkan amalan di dunia ni. Banyakkan amalan sunat, wajib sungguh-sungguh, sunat buat banyak-banyak untuk cari modal supaya besok takdir kita nak bankrupt tak jadi bankrupt sebab modal kita banyak. Masya-Allah. Nah, baik. Contoh disebutkan si macam-Allah, sebelum mati kita perhitungkan sebelum ia dijangkau oleh ajal kematian, fikirkan dulu sebelum kita mati. Ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Yang beriman, bertakwalah kepada Allah, dan setiap diperhatikan apa dia telah buat untuk hari esok. Masya-Allah, perhati, tengok, bernilai. Sebab tu kan Ghazali, untung orang yang mengira amalannya sebelum dia mati. Masya-Allah. Baik. Adapun orang yang meninggal dunia sebelum mengembalikan apa-apa yang dihasilkan dari penganiayaan atau yang peroleh dengan jalan merugikan orang lain, maka nanti pada kiamat ia akan menyaksikan sendiri bahawa dirinya dikerumuni oleh musuh-musuh yang hendak meminta pengadilan pada Tuhan terhadap dirinya. Masya-Allah, masya-Allah. Di akhirat besok jadi begitu. Kita buat sesuatu, ada orang lain semua tu datang jumpa kita. Lepas tu tuan-tuan sekalian, saya harapkanlah, biarlah kita bila berdepan dengan benda-benda begini akhirat besok, banyakkan doa dalam bahasa Melayu. Saya selalu sebut, ya Allah, mudahkan urusan akhiratku, ya Allah. Ya Allah Tuhanku, mudahkan aku berjalan di atas sirat. Ya Allah, ya Allah, supaya aku dapat syafaat Rasulullah. Minta-minta begitulah supaya kita cakap bahasa Arab kita tak erti. Contoh kan, imam baca doa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Apa benda? Entah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, aku minta selamat dalam beragama. Tidak syirik, tidak murtad, tidak kufur nikmat. Oh, macam tu. Wa afiatan fil jasad, minta sihat badan. Wa ziyadatan fi ilmi, minta tambah ilmu. Wa barakatan fil rizq, minta supaya lebih berkat dengan rezeki yang kita dapat. Sikit cukup, banyak lagi elokkan berkat. Di benda-benda begitu. Jadi biarlah kita berdoa dalam bahasa Melayu, kita faham minta apa sebenarnya kita nak di akhirat besok. Contohlah tuan-tuan sekalian, kita dah tua, anak 6 orang. Ya Allah Tuhanku, aku minta ya Allah, kau jagalah anak-anak aku ni lepas aku tak ada lagi di dunia. Minta begitu pun boleh.
Ya Allah Tuhanku, jadikan kami ni sebutan yang baik kepada masyarakat. Minta kita jadi sebutan kepada masyarakat. Mana orang ingat kita, kenangkan kita, untung kita kan. Bila orang hormat kita, senang selesa dia hidup dengan keluarga ni. Kalau pernah kita hina kita, berat juga. Masya Allah. Baik, apa dia kata? Jadi di akhirat besok kita akan tengok bahawa diri kita dikerumuni oleh musuh-musuh yang nak meminta pengadilan pada Tuhan terhadap dirinya. Yang satu mengambil dengan tangannya, yang seorang lagi memegang ubun-ubunnya. Yang ni pula berkata, engkau pernah inayat aku dulu-dulu. Tuan-tuan, di akhirat besok semua manusia boleh bercakap, boleh tengok, boleh ingat. Ingat termasuk nak balik ke dunia semula. Farji'na na'mal salihan. Ya Allah, kembalikan balik kami ke dunia sebab kami nak beramal soleh. Inna muqinun. Sekarang kami dah yakin sampai begitu. Dia boleh ingat segala-galanya. Sebab tu bila Allah bagi dia buku catatan, dia, ya aku buat ya Allah. Aku buat. Ya aku buat. Dia tak kata, tak, aku tak buat dah. Dia nak cakap tangan kita, kaki kita semua cakap, tak boleh lari lah. Tuan-tuan sekalian, akhirat ni dia khalidina fiha, kekal sampai bila-bila. Agendanya tak selesai lah tu. Cuma saya sebutkan, kalau orang tu masuk neraka, berapa jenis neraka nak masuk? Contoh, dia tak semayang, masuk neraka saqar. Berapa lama? Lepas tu tak keluar tak keluar zakat, masuk neraka lain. Kemudian dia buat itu, buat ini. Tak pasti macam mana keadaan akhirat besok, tuan-tuan sekalian. Masya Allah. Ada satu peristiwa, tuan-tuan sekalian, bila pada masyarakat besok, anak-anak ni bercakap Allah Ta'ala, ya Allah Tuhanku, jangan bagi bapa aku masuk surga ya Allah. Dulu di dunia dia tak ajar kami semayang, kami rosak akhlak, dia tak tegur perangai ayah macam-macam, sampai tahap gitu. Baik, ada satu peristiwa, ada satu hadis, tuan-tuan sekarang sebutkan begini. Siapa yang anaknya meninggal dunia sebelum balik, setahun, 2 tahun, anak umur 6 tahun tak balik lagi kan. Baik, anak-anak kecil ini bila dia mati kecil, mak dan Allahnya redha. Allah takdir apa nak buat, Allah takdir dia nak mati, tak apa, aku terima seadanya. Baik, bila anak tu mati, mak ayah redha, anak tu akan dimasuk dalam surga. Satu rumah nama Baitul Hamdi, rumah kepujian. Anak tu akan masukkan di apa dalam satu rumah nama Baitul Hamdi, rumah kepujian. Baik, sebab tu tuan-tuan sekalian, anak yang dia bersifat kena bagi nama walaupun dia mati kecil. Bagi Abdullah ke Abdul Ghani, tuan. Baik, dia besok di akhir dia akan keluar. Dia akan keluar daripada masa dia cari mana mak, mana ayah, mana mak, mana ayah. Sampai di situ tu ada di antara mak dan ayah ni Allah tak bagi masuk surga. Anak cari mana mak, mana ayah. Akhirnya Allah kata, mak ayah kau tak dapat masuk surga sebab dia beramal tidak soleh. Ya Allah, aku nak mak ayah masuk surga juga. Tak boleh, dia tidak soleh. Jadi anak terkata apa? Mak mengandung aku ya Allah, bapa cari rezeki untuk aku ya Allah, bagilah dia masuk surga ya Allah. Tak boleh, Allah kata tak boleh. Akhirnya ada tawar-menawar Allah dengan anak. Akhirnya anak kata apa? Ya Allah Tuhanku, kalau kau tak bagi mak ayah masuk surga, aku tak masuk surga juga. Dia bersabar begitu, macam gerang Allah Ta'ala budak tu. Kalau mak ayah tak dapat masuk surga, aku pun tak mau masuk surga juga. Tak apa-apa, aku bilang ayah tu masuk surga lah. Mana ada masa sampai tahap begitu, tuan, di akhirat besok macam-macam. Baik, ada satu lagi, ini satu hal jugalah. Sama-sama binatang ni pun, sama-sama binatang. Katakanlah kambing ada tanduk, dia pergi serang babi contoh, mati babi kena tanduk. Di akhirat besok jadi balik benda tu. Maksud babi tu dia beri tanduk, dia pergi tanduk pula kambing,
Masya Allah. Kita macam ni kita contoh sengaja kita langgar kucing di jalan raya, akhirnya kucing tu mati. Besok di akhirat kucing tu dia besar kan, dia pijak kita. Allah Akbar. Macam-macam agenda akhirat besok, Allah saja tahu. Masya Allah. Baik, tengok cerita ni. Ya, seorang datang pegang tangan, seorang lagi datang pegang ubun kita, seorang datang engkau pernah anak yakudun, macam-macam. Jadi itu nak silap di akhirat besok dia berat lah. Apa cerita tuan sekalian? Ceritanya begini. Di akhirat besok manusia semua bertelanjang. Itu hadis tu. Aisyah, Rasulullah, orang telanjang akhirat besok dia tak malu ke Rasulullah telanjang? Rasul kata, orang ketika itu dah tak ada rasa malu dah. Dia fikir nasib dia nak syurga ke neraka, fikir amalan dia cukup, tak fikir catatan dia macam mana. Gitu di akhirat besok. Masya Allah. Yang hebat macam mana? Hebat ada manusia di akhirat besok, tuan-tuan sekalian, dia kena seksa. Teruk kena seksa. Dia kena seksa. Dia kata apa? Dia pergi jumpa, dia datang, idea dia tu, kepala dia berjalan, kita otak dia, fikir dia berjalan. Dia pergi nak jumpa Nabi-Nabi ni. Dia jumpa Nabi Adam minta Allah supaya dia segerakan segera kira amalan. Masuk neraka pun tak apalah, sebab tak tahan diseksa. Sampai gitu. Adam minta Allah Ta'ala supaya aku dikira cepat amalanku, hitung cepat amalanku. Masuk neraka pun tak apa, tak tahan kena. Adam kata, aku malu sebab dulu aku duduk syurga, Allah tarik turun ke bumi. Pergi jumpa Nabi, berjalan satu dunia yang akhirat. Seorang manusia Rasulullah begitu, dia pergi cari lepas seorang Nabi, seorang jumpa Nabi Nuh. Nak kata anak aku pun tak masuk Islam, aku malu nak turun kau. Akhirnya kan nasib lah, nasib jumpalah Rasulullah. Rasulullah pun pilih-pilih orang juga nak bagi syafaat ni, orang yang banyak selawat kepadanya, kemudian orang ikut sunnah Nabi. Tuan-tuan sekalian, saya nak tuan-tuan fikir-fikirkan tentang kita dan Allah Ta'ala dan Rasulullah. Nabi kata apa? Setiap orang akan masuk surga illa man abah, kecuali orang yang tak mau. Semua masuk surga kecuali orang tak mau. Rasulullah siapa tak masuk surga? Rasulullah. Orang tak ikut ajaran aku, dia masuk neraka. Jadi nak sebutkan tuan-tuan sekarang, fikir-fikirlah amalan kita macam mana. Baik. Jadi nak sebutkan contoh ni lah. Lain pula datang. Contoh ni. Engkau juga pernah menghina aku dulu, merendahkan aku, dan aku ni tak bererti apa-apa. Gitu. Itu tuan-tuan sekalian, saya sebut tadi, doalah dalam bahasa Melayu sampai kita faham. Nabi ada satu doa Nabi baca. Maksud gini, ya Allah aku, jangan panjang umur sehingga aku jadi nyanyuk. Arab panggil azalil umur, Jawa panggil pikun. Baik, Nabi doa, ya Allah aku, jangan panjang umur sehingga aku jadi nyanyuk. Bila nyanyuk menyusahkan orang lain, mungkin tak boleh sembahyang ingatan macam tu. Satu. Kedua, tuan sekalian, kita boleh doa, ya Allah aku, jangan bagi aku sakit sehingga menyusahkan ahli keluarga aku. Tapi Allah aku, jangan panjang umur sehingga menyusahkan keluarga aku. Saya sebut tuan-tuan sekalian, kadang-kadang anak-anak masuk neraka sebab tak sanggup jaga mak dan ayah yang dah tua. Apalah ayah ni, dah 5 tahun bagi macam ni. Nak sate kajang beli tak makan. Semalam nak sup kambing beli tak makan. Nyampah bila nak mati orang tua ni. Jadi tuan-tuan, sebab kita panjang umur, dia kadang sakit, anak tak suka jaga kita, akhirnya dia masuk neraka kerana kita. Ya Tuhanku, jangan panjang umur sehingga menjelaskan ahli keluarga ku, ya sebagainya, macam-macam. Tuan-tuan minta doa bahasa Melayu supaya kita faham, masya-Allah. Baik. Ataupun boleh doa, ya Tuhanku, jangan matikan aku sehingga aku selesai urusan dengan Allah dan urusan sesama manusia. Ya Allah Tuhanku, jangan matikan aku sehingga aku selesai urusan dengan Allah dan urusan sesama manusia. Hutangnya, ibadatnya, qada semua selesai, baru Allah mati. Dan tuan-tuan, doa, ya Allah Tuhanku, jadikan hari kematianku hari yang paling baik bagiku. Masya-Allah. Itu saja, insya-Allah kita sambung akan datang minggu bulan depan puasa.
Zakir, puasa. Bila buka puasa sini? Tak tahu lagi. Allahu Akbar. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'mahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Alhamdulillah alamin. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana fi khusrin illa alladhina amanu salihah wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahu azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.